Rio. Tuh, bubble sana. Bubble. Bubble. Faiz. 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 Faiz, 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 Faiz. Panta. Ush. Woi, dia spinning, spinning sama dia. Hah? Ush. Anteng banget, Faiz. Oh. Bubble. Like it, huh? Yeah, you like it? Padang Liga Masaknya. Oh my god. Stop. Lagi? Faiz. Guys. Bubble. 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 Guys. Bubble. Yeah, guys. Yeah. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Come sini, Fai. Ready? Ready? That's it. Okay, night night.